Mana aku letak tadi ya? Ya, tiba-tiba hilang pula. Ada kat sini ke? Tak ada. Sini pun tak ada. Alah, bencilah bila aku hilang benda. Oh, kat sini rupanya. Hey, okey, dalam episod ini kita akan membuka kotak AirTag, gadget terbaru daripada Apple, okey, dan juga aksesori untuk AirTag. Jom. Apa khabar semua? JengSmashpop di sini, kawan buka kotak anda. Okey, sebelum kita melihat AirTag dan juga aksesori untuk AirTag, jom kita baca dua komen daripada anda semua daripada video sebelum ini. Okey, komen pertama daripada Umai Ikan Pirang Channel. Nama pun panjang gila. Okey, terbaik, teruskan usaha, cuba try test. Terbaik Jason. Okey, bagus, sebab setiap video saya juga akan cuba try test segala ciri-ciri terbaru untuk gadget terkini. Okey, Syamil Vix kata dia tak sabar nak tunggu Jason buka kotak AirTag. Tak payah tunggu lagi, sebab dalam episod ini kita akan membuka kotak AirTag daripada Apple. Sebelum kita buka kotak, pasti ada yang tertanya-tanyakan, Abang Jason, AirTag ni sebenarnya apa? Sebenarnya AirTag ini adalah gadget terbaru daripada Apple yang membantu kita semua manusia sejagat, okey, untuk mencari balik benda yang telah kita hilangkan. Sekiranya kita hilang dompet ke, hilang kunci ke rumah ke dan sebagainya, dengan menggunakan AirTag yang diselitkan ataupun digantungkan ke benda-benda kita orang tu, kita akan dapat carikan balik menggunakan aplikasi Find My di iPhone kita orang. Okey, di depannya ada perkataan AirTag dan juga rupa dia. Di belakang adalah tulisan-tulisan kecil. Tak payah kita tengok, jom kita kopek sekarang. Buku panduan yang ada gambar-gambar. Okey, dah nampak dah AirTag kita orang. Ini dia. Okey, sebelum tu apa lagi? Adalah buku panduan kod. Biar je. Okey. Kata dia untuk menggunakan AirTag iPhone ataupun iPad, kita orang kena menggunakan OS yang terbaru dan kena aktifkan Bluetooth. Okey. Wah, itu dia. Rupa AirTag ya. Nampak tak di belakangnya ada ikon Apple dengan permukaan yang sangat cantik, besi keluli macam ni kan. Okey, kata dia orang di dalamnya sudah pun ada bateri yang boleh digunakan selama 1 tahun. Okey, lepas tu benda ni juga kalis air, sebab biasanya kita gantung kat beg dan sebagainya kan, kalau jatuh kat air tak payah takut rosak. Okey. Okey, untuk memadankan AirTag, okey, dengan kita punya iPhone senang sahaja. Kita cuma perlu tarikkan kertas di bawah ini. Itu sahaja. Terdengar bunyi pula. Okey, bunyi berdering, maksudnya ia sudah pun diaktifkan. Dan kita boleh nampak di iPhone sekarang, okey, ada gambar raja yang berputar-putar. Okey, kita cuma perlu tekan connect je. Okey, lepas tekan connect, segalanya akan menjadi lebih seronok. Lepas tekan connect, okey, kita boleh labelkan AirTag ni kita nak digunakan untuk apa. Saya rasa okey lah, gantung kat kunci lah. Nampak? Sedang pun disetupkan. Okey, Jason's Keys. Okey, setup sudah pun siap. Dia kata view in Find My app. Dengan menggunakan aplikasi Find My, okey, kita boleh mencari lokasi di mana AirTag ini berada. Okey, senang saja. Dan sekiranya tibalah satu hari, okey, di mana anda telah lupa mana you letak kunci anda boleh buka aplikasi Find My. Okey, tekan saja nama AirTag, okey, dan di dalam skrin ada tertunjukkan arah dan juga jarak anda dengan AirTag yang anda carikan tersebut. Okey, anda juga boleh setkan supaya AirTag yang anda carikan tersebut berdering-dering supaya anda boleh dengar mana lokasi benda tu. Okey, itulah dia AirTag, okey, gadget kecil yang kita boleh gantungkan ataupun selitkan di mana-mana sahaja. Tapi jangan takut sekiranya kawan anda meletak AirTag di dalam beg anda. Tak boleh, sebab Apple ni kan pandai. Okey, sekiranya di sekeliling anda, okey, ada AirTag yang bukan kepunyaan anda, iPhone anda akan berdering dan beritahu anda.
Jika beg saya terjatuh di sekolah ke, di dalam bas ke, dan saya sudah tiba di rumah, macam mana nak carikan benda tu? Di dalam aplikasi Find My, kita boleh tekan fungsi Lost Mode, dengan pengaktifan Lost Mode, jika benda ni dah jauh, katakan di sekolah ke, di office ke, ataupun di tepi jalan ke, macam mana? Tak apa, sebab asalkan ada orang yang ada iPhone atau iPad yang berjalan dekat dengan AirTag yang anda carikan, AirTag tu akan menghantar kedudukannya, menggunakan iPhone ataupun iPad diorang ke rangkaian iCloud, dan anda akan menerima mesej daripada iCloud bagi tahu anda kedudukan AirTag tersebut. Jom kita lihatkan beberapa aksesori untuk AirTag. AirTag leather key ring, AirTag leather loop. Wow, kedua-dua ni adalah aksesori kulit. Dan ini pula AirTag loop. Kita boleh guna benda ni untuk menggantungkan AirTag di beg, di luggage dan sebagainya. Wow, cantik sekali. Kita lihatkan. Inilah dia AirTag loop, yang bukan kulit. Tapi memang lembut sekali, nampak. Cincin. Wow, ini dia. Cantik sekali warna merah ini ya. Wow. Leather keyring ini adalah untuk digantungkan di kunci kita orang. Wow. Premium nampaknya, inilah dia 3 aksesori yang kita boleh dapatkan untuk AirTag daripada Apple. Buka kat butang sini. Lepas tu letak je AirTag di dalam, selitkan dan tutup balik. Itu sahaja. Itu dia buka kotak untuk Apple AirTag, gadget terbaru daripada diorang. Harga sebiji adalah RM129. Sekiranya anda suka video gadget-gadget macam ni, jangan lupa untuk langgan ke channel ini, tekan butang subscribe di bawah video ini, dan sertai GengSmashpop, tekan butang sertai ataupun join. Ikuti saya juga di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.